Halo, hai semua. Assalamualaikum. Sihat kan? Dila pun baru sihat dari demam. 3-4 hari lepas Dila ada share dekat Facebook Dila kan. Dila mengalami demam. Setahun sekali tu Allah bagi Dila demam yang sedikit teruk lah. Sebab Dila sensitif pada perubahan cuaca. Macam sekarang di pantai timur kan mengalami perubahan cuaca. Sebelum ni panas, sekarang dah masuk musim hujan. Jadi setahun sekali tu biasanya memang kenalah demam yang teruk. Demam, sesama dengan batuk. So bila keadaan macam tu, sampai pembantu rumah Dila tanya, maknanya Dila tak pergi klinik ke, tak makan ubat ke, batuk macam tu sekali. Dila kata insyaAllah Kak, akak tengok 3-4 hari lepas ni insyaAllah sembuh. Sebab dari dulu pun dah masuk tahun ke-5, sejak susu Rizki ni dikeluarkan, dah masuk tahun ke-5, bila terutamanya batuk dengan sesama, Dila ataupun anak, satu family semualah, dah lama sebenarnya kami tak ambil ubat batuk sesama. Kecuali demam tu, kalau demam teruk sangat, panas sangat, tu kita ikhtiar dengan ubat lah. Tapi sebenarnya yang Dila nak bagi tahu, bila batuk dengan sesama ni, dua ni, dah bertahun-tahun Dila dah family tak ambil ubat. Dila bukan anti ubat tahu, jangan salah faham. Cuma Dila elakkan sebab dari dulu dah masuk tahun ke-5, bila demam batuk sesama, Dila akan minum susu Rizki. Dila cakap dekat pembantu rumah Dila tu, InsyaAllah 3-4 hari lagi akak tengok InsyaAllah saya sembuh. Dan betul lah seperti saya bagi tahu dia, 3-4 hari. Macam sekarang lah, dah ada 3-4 hari saya demam. Hari ni dah masuk office, walaupun suara tu ada sengau-sengau sikit lah, bekas sesama. Tapi dah tak ada sesama, batuk semua dah tak ada. Alhamdulillah. Maknanya sembuh. Dengan izin Allah sembuh. Dila suka minum susu Rizki ni mix tau. Sama ada coklat mix strawberry, ataupun coklat mix vanilla, ataupun vanilla mix yani. Dila sangat suka mix sebab rasa dia sangatlah lazat bila mix. Okay, macam tu jugalah bila anak-anak Dila batuk sesama. Dah 5 tahun anak-anak Dila tak makan ubat batuk sesama. Alhamdulillah, Allah bagi kesembuhan dengan minum susu Rizki. Alhamdulillah. Kalau batuk teruk tu, macam hari ni kita batuk teruk, esok tu kita rasa macam perut kita tu macam bekas kena tumbuk tau, sakit. Tapi Alhamdulillah lah, boleh sembuh. Alhamdulillah.